Saksikan Kedah memulakan perlawanan dengan baik apabila berjaya membuka tirai jaringan seawal minit kelima melalui Keith Nah. 5 minit kemudian pelawat melebarkan jurang gol dan kali ini giliran pemain tengah kebangsaan Badrul Bakhtiar muncul penjaring. Kuantan FA kemudian mula bangkit apabila Abdul Malik Mat Arif merapatkan jurang gol minit 23. Jaringan itu memberi keyakinan buat tuan rumah menggandakan rasakan dan hasilnya sepakan penalti diraih minit 32 apabila Milan Perovic dikasari Khairul Helmi Johari di kawasan penalti. Perovic tenang menyempurnakan sepakan untuk jaringan penyamaan. Babak kedua menyaksikan penguasaan seimbang namun jaringan kemenangan gagal diraih. Walaupun kita berjumpa pasukan yang macam Kedah, memang preparation kita bagus. Jadi kita on the manage to hold Kedah punya team. Tapi ini satu petanda yang cukup positif untuk Kuantan FA. Banyak lagi kelemahan yang perlu diperbaiki. Ini hanya permulaan. Jadi apa ni, especially kalau kita tengok kita punya risky strength, kita punya apa ni, kelemahan-kelemahan ni kita akan baiki daripada masa ke masa. I thought we played reasonably well. We made some basic mistakes for the goals, but then we created many chances that we possibly could have scored 4 or 5 goals. It's pleasing that we're creating the chances, because if we weren't creating the chances then we'd be really worried. But we've got to create the chances, perfect it with a goal in the end.